Hai, selamat bertemu. Pada kali ini, saya akan buat satu benda yang saya tak pernah buat. Selama saya menjadi musician, selama saya buat kerja-kerja muzik, pertama kali saya buat benda yang saya tak pernah buat. Iaitu, pada 2 bulan yang lepas, saya telah jatuhkan gitar akustik saya. Dan akibatnya, machine head dia, dia punya tuning dia, pecah. Oleh itu, saya ada buat order. Hari ini baru sampai. Dan ada 2 barang sini sampai juga. So antara dua-dua barang ni, saya akan buat kerja hari ini dan saya akan tunjukkan proses macam mana buat kerja tu. Tetapi perlu diingat, jangan ditiru perkara ni sebab saya pun tak berapa sure. Kerana inilah pertama kali saya buat kerja ni. Tanpa melengah masa, jom tengok macam mana saya buat, jadi atau tidak. Okey, jom. Inilah dia gitar, dan saya dah sediakan dia punya tempat dia. Ni dia. Tu yang pecah tu, yang saya akan ganti. Dan ini alat-alat dia. Ini alat-alat dia. Ini machine head yang saya order tu. Dan ini 2 set tali gitar. 2 set tali gitar yang saya dah order. Kita letak tepi dulu kot. Kita letak tepi dulu barang-barang ni. First kali, kita kena bersihkan gitar ni dulu lah. Bersihkan gitar ni. Gitar ni dia kat rumah, saya letak kat rumah. Dia banyak bulu kucing. So ni tempat pemandangan kucing juga lah. Winder ada, gunting pun ada. First kali kita kena rendahkan tali dia dulu. Rendahkan. Tali ni dah lama dah tak bertukar. Semenjak jatuh itu hari dia punya yang ni belah sini ni. Jadi saya petik pun agak-agak lah tak kuat kan. Ni lah pertama kali buat kan. Okay. Saya akan cut benda ni. Ini dah berapa lama tak tukar ni. Dia satu hal, bila gitar terdedah dekat luar, dia cepat kena makan dengan apa? Dengan angin lah. Dia cepat bergabuk. That's why kalau bagus, bila lepas main gitar, patut ada soft case ataupun masukkan dalam hard case lah. Pertama kali buat ni, confirm besok hujan ni. Okay, sekejap, buka baju panas. Okey, kita dah buka tali. Apa yang perlu? Kita cuci dulu. Kita kena cuci fretboard dia dulu lah. Ni apa ni? Conditioner. Conditioner untuk tali. Ada conditioner. Gitar pun kena ada. Kena conditioner juga. Macam kita pun pakai shampoo kan. Kita dah hair conditioner lah. Kita dah conditioner dia. So apa yang perlu sekarang ialah kita buka dia sekarang. Mana dulu kita palingkan dia. Mana nak buka Okey, kita buka skru sini dulu ya. Skru sini. Sini.
Ini dan sini. Okey. Ini kalau tak jadi, jahanam. Itu saya cakap ni, benda yang saya tak pernah buat ni. Ini pasal satu hal ni. Beli murah ya. Ini beli dekat DIY. Kononnya macam kononnya macam okey lah kan. Entahlah. Buat je lah. Jadi semua dia ni boleh buka keluar sudah. Nampak macam best ni. Okey, kita letak sini. Nanti dia ada satu plastik tau. Kita kena letak. Takutnya skru dia hilang. Sekejap jangan lari. Tunggu. Okey, kita kena letak skru tu dalam ni. Tapi kena hafal lah kan. Logically dia, bila kita buka skru ni kan, kita kena hafal kat mana kita buka. Kan? Baru lepas cakap. Itulah dia. Itulah. Nasib baik nampak. Kita kena letak skru tu supaya kita kena hafal kat mana kita buka dan letak. Dia tak boleh tukar-tukar. Nanti kalau tukar skru lain, dia tak dapat masuk dengan baik. Nampak gaya dah buka. Okey. Wow. Macam dah best ni. Kita letak dulu. Supaya tak mendatangkan mudarat. Saya nak buka dulu yang ni. Kena check dulu. Kan dia bantainya pula tak ngam. Dia ada yang machine head yang mahal tau. Tapi saya nak beli yang ala kadar je lah ada. Mari kita tengok ukuran dia macam mana. Kan? Rumah dia lain. Kalau rumah dia lain, mungkin yang ni kot. Oh ya, okay. Right. So ini kita jangan buang lah. Simpan lah. Tak simpan dulu. Dia ada bagi skru. Skru baru lah. Ini color dia gold. Yang sebelum ni dia macam ivory. Jadi saya rasa macam saya nak buat sikit cantik sikit lah. Bagi dia macam best kan. Rumah dia lain sikit lah. Rumah dia lain. Rumah dia lain. Ini lagi lain. Aduh, mana nak pergi cari bowl dia tu Sebab dia punya lubang dia, setiap satu ni tak sama. Dapat dua je, dapat satu dua. Mungkin lah kot. Tapi dia dah jadi macam force lah. Kalau dia jadi macam force, boleh ke dia wind? Aduh, Rafi. Itulah buat benda yang itulah siapa-siapa jatuhkan kita. Kan ada satu hal. Dia masuk menyengit lah. Apa, jangan mengeluh. Cuba dulu. Jangan tak cuba. Mana ada screwdriver tadi?
lapik gitar ni, saya pakai sejadah, yang ini pakai sejadah. Lepas tu untuk neck tu, kita kena support neck dia tu. Kalau kita tak support neck dia, kalau kita buat kosong je kan, takut nanti bila kita tak pressure, takut neck tu patah. Gini kan. Kalau kita tak letak cover bawah dia, so kalau kita tak support dia kan, jadi kan, jadi bahaya. So kita kena support bawah dia, biar dia tinggi sikit. Jadi kalau kita tekan pun tak ada apa-apa. Total ada 4 skru. Ada 2, 4, 6, 7. Okay, saya terpaksa lah buat lobangan secara haru biru. Sebenarnya kena pakai ni sebaik-baiknya. Kena cari apa kita panggil tu, drill. Nak sangat ganti sendiri, ni lah dia. Padan muka satu hal, tapi yang seronok tu kita dapat belajar ni. Kita dapat rasa macam mana kita boleh repair gitar. Kita jangan paksa dulu. Kita just bagi dia macam masuk kat rumah dia. Okay, so far kita dah macam cantik lah kan? Kita tengok tekan sikit. Okay. Dan sebelah dia. Ke sebelah pula. Saya ni yang pasal kena ganti ni, yang pasal pecah ni. Nanti sekejap saya ke belakangkan sikit kamera. Oh. Nanti sekejap saya turunkan balik kamera. Tak boleh dah. Okey, sebab asalnya tu yang ini ni. Terjatuh tu pasal saya terlanggar. Tapi yang menarik, saya letak gitar ni kat rumah. Tapi yang jadi seronok main, kucing-kucing saya tu. Kucing-kucing tu ada berapa lah? 4, 6, 7, 8, 9 semua. So yang suka sangat main gitar ni, lalu sebelah gitar ni, ada 4 ekor tu lah. Nama dia Tam. Bukan Tam Spider, Tam. Tan, Tun, Tin. Tak apa. So far dah buka yang ini. Alright. Ni dia. Yang pecah tu. Mana kain? Kita lap dulu. Buat macam ni kan, terasa macam best lah kalau dapat buat gitar. Dulu masa saya pergi Jepun, memang ada teringin juga nak beli barang-barang parts bawa balik ke Malaysia. Dulu lah, sekarang tak ada. Sudah tak dapat tau. Tengok saya terbalikkan sikit lah, memang kelakar sikit lah. Jadi skru tu tak habis tau. Saya tak habis, jadi dia macam ada lengkang sikit tu kan. Macam okey lah. Kalau tengok dari jauh macam okey lah. Tapi kalau lebih detail, rasanya yang ada isu besar itu pasal skru ni kita tak dapat skru habis. Sebab dia punya rumah dia lain sikit lah. Macam masuk rumah jiran lah. Repair masuk rumah jiran. Jiran tanya, buat apa ni? Apa pasal kau masuk sini? Nak tepuk sikit. Agak-agak jiran bagi. Mampus jiran tak bagi.
dia buat kerja ni kan, dia mesti ada art lah. Saya terus terang, saya suka benda-benda ni, tapi problem dia, saya tak ada sabar. Maknanya lah bukan bidang kita kan. Dalam bidang, bukan bidang pun, kena juga kan. Kena buat. Kena buat. Dalam situasi PKP ni memang semua kena buat. Jangan cakap, tak boleh lah, tak boleh lah. Kena buat. Dulu konten YouTube dulu pun asal-asal itu memang saya tak nak buat. Tapi dah banyak masa kat rumah kan. Tergulik sana, tergulik sini. Kali fikir-fikir, aku ada konten lah dulu. Daripada 2000 berapa lah, why aku buat? Tu yang meligan tu. Minta maaf lah, membebel sikit. Dia bukan komplain. Saya nak cerita pasal benda ni. Nak pasang benda ni, dia nak hilangkan dia punya gugup tu, ajak borak lah kan. Saya pilih, okey. Saya pilih ni pasal dia nampak macam elegan lah, konon lah kan. Macam gitar ni macam, daripada luthier yang mahal. Gitulah cerita dia. So far macam okey. Tok kerja sikit dia panas. Sihat lah katakan. Dingin lah. Sekejap. Kita tahan dulu. Okey. So far nampak macam okey. Nampak macam okey. Kita nak mana kena tunduk. Okey. Kita nak pasang tali lepas ni. Tapi perataan tali ni sebenarnya memang nanti tolak atas sikit. Okey. Kita nak pasang tali semua, tapi tak payahlah nak tengok macam mana nak pasang tali. Tapi saya nak cerita pasal ini hari. Saya dah berjaya buat satu benda yang saya tak pernah buat. Ganti ni machine head ni. Okey, itu sajalah. Saya tak ada nak promote apa-apa. Saya bukan MLM. Tapi saya nak beritahu yang setakat ini saya dah berjaya buat. Nanti bila dah pasang tali nanti, masa saya nak recording nanti saya kabarkan pada tuan-tuan semua. Terima kasih kerana stay. Jangan lupa support channel Rafi Studio. Sampai jumpa lagi. Bye.